Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara JDT menentang pasukan Perak Yang mana keputusan perlawanan memihak kepada Johor Darul Takzim Dengan keputusan 5-0 Hasil jaringan 3 daripada Batsen 2 daripada Cabrera Boleh kita katakan perlawanan semalam adalah Back Show Welcome to Back Show Pertunjukkan persembahan daripada Batsen Okey, paling menyedihkan adalah untuk pasukan Perak lah sebab dalam tiga perlawanan terakhir mereka telah dibolosi sebanyak 10 gol. Bahkan yang paling menyedihkan lagi adalah adik mereka iaitu Perak 2 juga dikalahkan dengan 5-0 kepada pasukan Negeri Sembilan. Jadi abang dan adik semalam dua-dua meratapi kesedihan selepas kekalahan yang sangat besar kepada pasukan lawan. Okey, kita masuk dalam ulasan perlawanan. Seperti biasa JDT mempunyai masalah apabila berhadapan dengan pasukan yang bertahan dengan sangat baik, berdisiplin menutup segala segala ruang dan juga memang compactness pasukan Perak pada first half adalah sangat sangat baik, sangat sangat rapat yang menyebabkan JDT agak buntu untuk pecahkan pertahanan Perak di first half. Tetapi segalanya berubah selepas masuk second half apabila JDT sudah menemui ramuan dan juga rentak bagaimana mereka boleh memecahkan pertahanan pasukan Perak dengan menjaringkan 4 gol lagi di second half. Okey, apa yang saya suka dan juga kekuatan JDT pada perlawanan semalam. Yang pertama adalah di bahagian midfield pasukan Johor Darul Takzim itu sendiri yang mana gandingan Safiq Rahim, Afiq Fazail dan juga Naksu Insta memberikan stabiliti dan juga uh, kestabilan serta uh, mempunyai variasi untuk mereka menggunakan antara salah seorang player ni bagi menggerakkan serangan untuk pasukan JDT. Bahkan ketiga-tiga player ni mempunyai kemampuan Aa, yang saling melengkapi yang mana Safiq Rahim box to box Afif Fazail mempunyai vision dan juga positioning yang sangat baik untuk naksuinsa so beliau boleh menjadi encomen boleh bertahan boleh menyerang jadi kestabilan yang ada di bahagian midfield JDT pada perlawanan semalam telah membolehkan JDT mengawal hampir keseluruhan perlawanan di bahagian tengah tanpa memberi ruang langsung kepada pemain midfield Perak untuk kontrol bahagian tengah jadi nadi JDT pada bulanan semalam adalah berpaksi dan juga berpusat di bahagian tengah, jadi kita boleh lihat bila JDT dapat bola di bahagian tengah mereka tak perlu risau mereka dah ada idea, sama ada untuk attack belah kanan, sama ada nak attack belah kiri, ataupun sama ada nak attack ke bahagian tengah jadi semuanya dah berpaksi kat bahagian midfield midfield ni lah yang akan mulakan kerja mereka bagi build up serangan untuk pasukan JDT bahkan di second half dengan kemasukan player ataupun pertukaran player seperti Dini Amir, Syah Kuti Abba dan sebagainya, masih lagi tidak merubah corak permainan JDT di bahagian midfield. Sebaliknya midfield uh, midfield JDT masih lagi dominate game sampai lah habis 90 minit. Itu kekuatan JDT yang pertama. Kekuatan JDT yang kedua adalah mengenai Batson. Pada pelanggan semalam, Batson adalah kunci kemenangan kepada pasukan JDT dan juga Betson adalah kunci kepada kelemahan pasukan Perak dan Betson juga adalah kunci bagaimana JDT berjaya menembusi sebuah pasukan yang mampu bertahan dengan sangat baik daripada segi compactness daripada segi composure untuk menutup ruang ataupun close space memang Bexen adalah kunci kepada segala-galanya. Sebab apa saya cakap macam tu? Sebab peranan Bexen pada perlawanan semalam adalah bermain sebagai target man. Kita tak payah sembang untuk first goal, kita sembang dari, aa, untuk goal kedua dan juga goal ketiga Bexen. Okey, peranan Bexen pada perlawanan semalam adalah target man. Dan apa yang special tentang Bexen ni adalah daripada segi positioning yang mana beliau tahu apabila pasukan lawan bermain dengan sangat kompak, bertahan dengan sangat baik. Salah satu cara untuk menewaskan pertahanan yang sangat kompak dan bertahan dengan sangat baik ini adalah berada dalam kedudukan yang betul untuk menerima hantaran daripada teammate sendiri. Dan perkara itu yang dilakukan oleh Bayson untuk gol kedua dan juga gol ketiga kita recap balik gol kedua pas, aa, daripada Bateson Yang mana Bateson berada di antara Idris Ahmad dan juga Pavitran berada di tengah-tengah Dan Matthew Davis di bahagian kanan nampak Bateson berada dalam kedudukan yang agak selesa untuk menerima bola Dan pujian juga harus diberikan kepada Matthew Davis Sebab hantaran yang dilakukan itu adalah sangat-sangat tepat kepada Bateson Dan Bateson pula berada dalam kedudukan yang tepat Jadi apabila Bateson berjaya menerima hantaran tersebut Batson mempunyai kualiti daripada segi ball control, daripada segi ketenangan. Jadi beliau dengan mudahnya menerima bola, berjaya kawal bola, dia turn sikit dan dia berjaya menjaringkan gol yang kedua. Jadi peranan Batson sebagai target man dan sentiasa berada dalam positioning yang sangat betul membolehkan JDT untuk menewaskan pertahanan perak yang sangat-sangat compact. -sangat Sebab apa? Sebab perak bila bermain dengan compact, mereka akan... Uh, two on one makin Yang mana Bateson akan dijaga oleh 2 orang Bateson akan dijaga oleh 3 orang kadang-kadang Jadi peranan Bateson Jika berada dalam kedudukan yang tepat Walaupun dikawal rapi Dia boleh menjaringkan gol Sebab apa? Sebab dia tahu untuk melepaskan diri Sebab dia telah berada dalam kedudukan Ataupun positioning yang betul uh, Selepas menerima hantaran Daripada teammate dia sendiri Itu sebab saya cakap Bateson adalah kunci Kepada kemenangan pasukan JDT. Uh, yang kedua, Bexen pula bukan sahaja daripada segi positioning dia dia padu, daripada segi ball control dia padu, daripada segi finishing dia padu, daripada segi calmness ataupun ketenangan Bexen sangat-sangat padu. Jadi pada perlawanan semalam memang semuanya berpaksi kepada Bexen, bahkan Bexen juga adalah antara punca untuk gol Cabrera yang voli. Yang mana apabila Bexen telah menjaringkan hat-trick pada perlawanan semalam, Pasukan Perak akan lebih memfokuskan untuk tight marking Baxon dan apabila Baxon telah di tight marking memang Baxon akan cuba, uh, uh, membolehkan pemain-pemain uh, penyerang pasukan JDT yang lain mempunyai space ataupun ruang yang banyak uh, untuk tidak dijaga oleh pemain Perak sebab apa sebab pemain-pemain Perak telah memfokuskan untuk jaga Baxon dan tidak membiarkan Baxon berada dalam kedudukan yang selesa untuk mendapatkan bola Jadi kita boleh tengok gol Cabrera yang volley tu Apabila hantaran yang dihantar adalah untuk mencari Bateson Tetapi sampai 3 orang jaga, jaga Bateson Dah makin Bateson elok-elok kan Jadi memang Bateson tak boleh dapat bola tu Pemain pertahanan dengan mudahnya berjaya intercept Lakukan heading untuk keluarkan bola Tapi heading ataupun uh, intercept yang dilakukan tu uh, Lemohan sampai kat kaki Cabrera kepada tak ada orang jaga sebab apa sebab dah semua dah berpaksi kepada Bexen yang bermain sebagai target man jadi Cabrera pun dengan mudahnya voli masuk gol tu sebab saya kata kunci kemenangan semuanya terletak kepada Bexen jadi pada peranan semalam Bexen membuktikan yang eh, yang dia adalah seorang striker yang memang sesuai dengan taktikal Benjamin Mora dan memang seorang striker yang patut digeruni dalam saingan Liga Super buat masa sekarang. Okey, kita masuk dalam poin yang ketiga ataupun yang terakhir untuk pasukan JDT. Apa yang saya suka adalah mengenai pada peluangan semalam peranan Matthew Davis dan juga dan juga Kobe Ong. Yang mana Kobe Ong dan juga Matthew Davis ni memang rajin lah untuk lakukan build up, lakukan overlapping, lakukan closing. Mereka banyak kali involve terlibat dalam serangan-serangan pasukan JDT di bahagian kanan dan juga bahagian kiri. Jadi memang pujian harus diberikan kepada mereka yang memang memang stabil lah. Yang mana rajin naik, rajin turun. Defend bagus. Serang bagus. Jadi. Memang. Uh, fullback JDT ni adalah yang terbaik dalam Liga Super lah. Macam mana. Tak terbaik kan. Dua-dua main Malaysia kan. Memang boleh katakan antara. Uh, Kobe On. Left back terbaik Liga Super. Matthew Davis. Right back terbaik Liga Super. Buat masa sekarang. Itu antara. Uh, kekuatan dan juga apa yang saya suka tentang JDT. Yang, ke yang seterusnya. Tentang kelemahan JDT. Pada pulau semalam malam. Boleh saya katakan. Kelemahan JDT masih lagi ada. Iaitu mereka masih lagi tak mampu untuk uh, untuk settle down dengan pasukan yang bermain dengan bertahan. Yang mana first half tu memang nampak mereka struggle gila. Masuk second half barulah kita nampak yang JDT boleh boleh sikit untuk uh, menarik nafas Liga selepas Bexel berjaya menjaringkan gol kedua, gol ketiga, Cabrera gol pertama melalui sepak penalti dan volley dan sebagainya. Tu kelemahan JDT lah bertemu dengan pasukan bertahan mereka lambat untuk settle down mereka lambat untuk mencari solusi bagaimana mereka nak pecah pertahanan yang sangat baik oleh pihak pasukan lawan itu yang pertama yang kedua uh, daripada segi finishing ya yeah, vaksin bagus daripada segala-galanya tetapi finishing vaksin ataupun uh, bukan finishing lah, finishing vaksin bagus tetapi daripada segi decision making yang mana Baksin ni daripada segi decision making aa, Sama ada dia nak buat satu keputusan untuk rembah bola tu Dia tak tunggu lama Dia dapat bola dia raja nak rembah lah. Kalau dia boleh perbaiki daripada decision making Maka Baksin boleh jaringkan lebih daripada 3 gol pada puluhan semalam Jadi Baksin boleh perbaiki lah, daripada decision making untuk next-next game Sebab apa? Sebab setiap game memang kita boleh nampak Baksin dapat bola Dia raja nak rembah eh. Raja nak shooting. Yang ketiga apa yang boleh saya cakap lagi untuk JDT Macam biasa semalam mereka kena counter Disebabkan menghad defensive line Tapi nasib baiklah Pemain-pemain uh, penyerang perak Tidak mempunyai kualiti untuk melakukan counter attack dengan sangat baik Mereka mudah untuk cover balik space yang mereka tinggalkan uh, Kalau mereka jumpa tim yang uh, laju sikit saya rasa JDT, eh, JDT boleh kena bolos pada pelawanan semalam sebab high defensive line yang dimainkan oleh pemain pertahanan pasukan JDT pada perlawanan semalam. Okey, kita masuk dalam pasukan Perak pula. Kelemahan pasukan Perak adalah saya tak tahu nak cakap. Untuk first half mereka bermain dengan sangat baik, bertahan dengan sangat baik. Masuk second half mereka mula luai, mereka mula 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 menurunkan rentak perlawanan. Mereka punya disiplin hilang, mereka punya mental mula tak kuat dan sebagainya. Dan itu adalah punca kepada kekalahan pasukan Perak pada perlawanan semalam. Bahkan dengan kehilangan Marcel di second half telah memberi ruang kepada pasukan JDT untuk dominate dan untuk pecah pertahanan pasukan Perak kan. Dia memang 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 peliklah Perak main kan. Ha. Dan kelemahan Perak pula yang yang paling ketara adalah di bahagian serangan iaitu Guisan iaitu striker baru import yang menggantikan Nana Poko. Yang mana bagi saya dia tak memberi apa-apa import langsung kepada pasukan daripada segi counter attack, daripada segi penerimaan bola, daripada segi influence, Guisan sebelah memang tak nampak langsung. Sepertinya dia duduk atas padang dia jalan-jalan-jalan-jalan saja. Dia tak memberi apa-apa impak. Lebih baik turunkan Nana Poku daripada turunkan Guisan ni. Guisan ni memang tak nampak impak langsung kan. Jadi memang itu kelemahan Perak yang paling ketara. Yang ketiga kelemahan Perak yang paling ketara adalah mereka mereka bermain dengan sangat-sangat pasif Dan juga mengharapkan individual skill Yang mana apabila dapat bola Mereka akan cuba cari Adib Raub Mereka akan cuba cari syahir Bashar Baik, Apabila pasin bola ke hadapannya Mereka akan biarkan geng-geng ni dapat bola Okey, hampa pergi hadapan Hampa buatlah apa yang hampa nak buat Kalau hampa boleh bogol Hampa dribble-dribble Boleh bogol, boh lah Boleh shoot, shoot lah Kalau tak boleh, hampa pasin belakang Kalau hampa hilang bola aa, Liga balik, macam tu lah mereka tak ada satu perancangan ataupun tak nampak taktikal yang jelas oleh pemain pasukan Perak. Yang mana mereka bermain semburono ataupun masuk padang. Okey, hari ni kita main kita main bantai lah. Ha. Mereka tak ada organis, tak nampak tersusun sebagai satu tim. Memang nampak nampak berkecelaru, nampak berserabut lah mereka main. Dapat bola, okey kita buat ikut suka hati kita. Macam tu lah. Macam taktikal Cui Ifat ni tak nampak. Apa sebenarnya Cui Fat cuba terapkan dalam pasukan saya tak tahu nak salah ke jurulatih Fat ataupun uh, pemain tetapi memang tak dah lah import pun tak boleh nak pakai kan import beli baru banyak tapi tak boleh nak pakai tiga pemain uh, tempatan baru pun beli tapi tak tak boleh nak bawah turun so what's the point pemain payah takkanlah hampa nak turun liga perdana 100 tahun duduk liga super tiba-tiba turun liga perdana memang banyak benda yang kena perbaiki satu je saya boleh bagi pujian barisan pertahanan untuk first memang sangat mantap. Dan untuk Azri Ghani, tahniah lah sebab anda boleh katakan boleh katakan man of the match lah untuk pasukan Perak sebab berjaya halang banyak gol daripada pasukan JDT. Kalau Azri Ghani ni main uh, dia tak perform juga pada perlawanan semalam, mungkin JDT menang banyak lagi lah kan. Itu sahaja pujian yang benda positif yang saya nampak. Bertahan baik, goalkeeper baik. Yang lain semua agak hilang tak nampak tak nampak kan tak nampak Oh, secara keseluruhannya JDT memang dominasi game dan layak menang dan backsin adalah kunci kemenangan